Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ni kita akan sambung dalam application of differentiation. So before this kita dah belajar bagaimana untuk uh, membentuk equation of tangent dan equation of normal uh, daripada equation of uh, y yang biasa eh. Uh, tapi kali ni dah bentuk uh, kita tengok kalau kita dapat dalam bentuk implicit differentiation. so bermaksud ada two variables of x dan juga y bagaimana kita nak membentuk dia punya equation of tangent dan juga equation of normal. So kita jump kepada example yang keenam terlebih dahulu. So dalam soalan kamu uh, find dy dx tapi saya ada ubah sedikit. So kamu boleh salin soalan terlebih dahulu. Saya ada buat soalan tambahan dia iaitu find dy dx eh uh, at point 11 hence find equation of tangent and equation of normal. So, bermaksud uh, kita perlu cari dy dx pada titik satu-satu. So, saya modify sikit soalan. So, kita mesti, uh, masih menggunakan soalan yang sama, cuma ada tambahan soalan. Ok, so kita pergi kepada soalan yang pertama iaitu soalan A. Iaitu diberi uh, kita punya expression iaitu x squared times y plus 2y cube minus, sorry, equal to 3x plus 2y. So, saya soalan, saling soalan terlebih dahulu. So, A iaitu x kuasa 2y tambah 2y kuasa 3 bersamaan dengan 3x tambah 2y. So, kalau ni uh, untuk dapatkan dy dx, uh, saya perlu menggunakan uh, uh, cara yang berbeza sedikit so, uh, so, seperti sebelum ini, iaitu implicit uh, differentiation sebab dia ada two variables of uh, x dan juga y. Sebab so, masa apabila kita differentiate y, dia akan ada dy dx di belakang dia. So uh, kita lihat yang pertama. So yang pertama x kuasa 2 y ni saya boleh apply product rule. So ni saya boleh apply product rule. So dia akan jadi uv prime tambah vu prime. So saya tak akan tunjuk dengan detail bagaimana saya dapat uv prime tambah vu prime tapi kamu kena lihat semula dalam video se sebelum ni. Kalau tak ingat, uh, tapi saya harap ingatlah. So uv prime tambah vu prime so, saya akan dapat 2x uh, times y So 2x ni adalah hasil differential daripada x squared plus v u prime iaitu saya akan dapat x squared darabkan dengan dy dx. So yang ini saya differentiatekan dy dx. So ini adalah hasil product rule eh. Hasil product rule terhadap x squared y. So ni hasil dia. And then saya akan differentiate y kuasa 3. So 2y kuasa 3 saya akan dapat 3 bawa ke hadapan akan jadi 3 darab 2 6 kuasanya kita tolakkan 1 akan jadi kuasa 2 and then mesti ada darabkan dengan dy dx and then uh, sama dengan sebab kita kena differentiate kan kiri dan kanan uh, equation so uh, 3x akan dapat 3 and then differentiate 2y akan dapat 2 dy dx since uh, differentiate y akan dapat 1 lepas tu mesti ada dy dx di belakangnya ok apakah langkah seterusnya uh, apabila kita buat implicit differentiation Angka seterusnya yang saya boleh buat adalah saya kumpulkan yang ada di dx setepat iaitu di sebelah kiri manakala yang tiada di dx di sebelah kanan. So hasilnya akan dapat x squared times dy dx plus 6y squared dy dx minus with 2 dy dx sama dengan yang tiada dy dx saya kumpulkan di sebelah kanan. So 3 tolak 2 xy. Okey. So saya dah kumpulkan yang ada dy dx di, di sebelah kiri kanan uh, di sebelah kiri equation dan yang tiada di sebelah kanan. Okey. Langkah seterusnya saya boleh faktoraskan dy dx keluar. So dy dx saya faktoraskan keluar. So tinggal yang di dalamnya adalah x kuasa 2 tambah 6y kuasa 2. Eh, okay tambah 6 y kuasa 2 tolakkan dengan 2. So saya faktoriskan dia bagi x sama dengan 3 tolak 2 xy. Okey. And then langkah seterusnya adalah saya jadikan dy dx sebagai subjek. So dy dx bersamaan dengan 3 minus 2 xy over x squared plus 6y squared minus 2. Okey. So sekarang ni kita kembali kepada soalan tadi, kita bukan nak dy dx saja tapi kita nak cari nilai dy dx pada satu-satu bermaksud kita nak value. Value dy dx iaitu 1 pada titik satu-satu. So bermaksud saya akan melakukan pengiraan di sebelah ni. So at a uh, point 1 1. So sebab kita nak cari nilai dy dx, so dy dx bersamaan dengan so sat, nilai x bersamaan 1. So ini adalah x, yang ini adalah 1. Y. y bersamaan 1, X bersamaan 1 So kita masukkan ke dalam uh, expression dy dx yang kita dapat tadi yang di bawah ni okay. so, Kita nak masukkan dalam equation ni So 3 tolakkan dengan 2 darab X iaitu 1 dan Y pun 1 Bahagikan dengan X kuasa 2 iaitu 1 kuasa 2 Tambah 6 darab Y kuasa 2 iaitu 1 kuasa 2 tolakkan dengan 2. So hasilnya saya akan dapat 3 tolak 2, 1. And then yang di bawahnya saya akan dapat 7 tolak 2, 5. Okay, so saya akan dapat 1 per 5. So dy dx bersamaan dengan 1 per 5. And bear in mind bahawa dy dx ni adalah gradient ataupun kecerunan bagi tangent. So bermaksud dy dx ni bersamaan dengan mt. Okay, so soalan kita nak cari apa? Selepas kita dah dapat value of dy dx, kita perlu cari equation of tangent dan juga equation of normal. So sekarang ni saya akan cari equation of tangent pada titik apa? Satu-satu eh. At point 1-1. Ha, okay. okay. So sekarang ni kita nak cari equation of tangent. Okay. So equation of tangent ataupun EOT kita boleh dapatkan dengan menggunakan general equation iaitu y tolak y1 bersamaan dengan mt in bracket x tolak X1. Okey. So, mana dapat Y1 dan X1? Tadi dah ada beri pada titik 1, 1. Bermaksud ini adalah X1, yang ini adalah Y1. Okey. So, MT pun kita dah dapat tadi, iaitu MT bersamaan dengan 1 per 5. Okey. So, kita masukkan ke dalam general equation ini. Y tolak 1 bersamaan dengan MT iaitu 1 over 5. Dalam kurungan X tolak X1 iaitu 1 So, saya akan dapat y tolak 1 bersamaan dengan 1 per 5x tolak 1 per 5. And then, jadikan y sebagai subjek. So, y bersamaan dengan 1 per 5x tolak 1 per 5 tambah 1. Dan jawapan akhir, saya akan dapat equation of tangent adalah 1 over 5x plus 4 over 5. So, itu adalah equation of tangent yang kita cari. Okay. So, selesai mencari equation of tangent, soalan nak apa lagi? Equation of normal. So, saya akan buat pengiraan untuk equation of normal pula. So, equation of normal ataupun EON boleh dicari dengan menggunakan general equation iaitu Y tolak Y1 sama dengan MNX tolak X1. Okey. So tadi kita dah dapat MT iaitu bersamaan dengan 1/5 eh. MT bersamaan dengan 1/5. So macam mana nak cari MN? So asalnya MT darab MN bersamaan dengan negatif 1. So MN bersamaan dengan negatif 1 bahagi MT. So bermaksud untuk dapatkan MN saya perlu masukkan ke dalam equation ni iaitu negatif 1 bahagikan dengan MT yang kita dapat tadi iaitu 1 per 5. So, MN yang saya dapat adalah negatif 5. Okay. So, dah dapat MN. Ha, uh, mana dapat X1 dan Y1? Iaitu pada titik apa kita cari tadi? Pada titik 1, 1. Okay. Bermaksud X1 kita adalah 1. Y1 kita adalah 1. Okay. So, masukkan ke dalam general equation ni. So, Y tolak 1 bersamaan dengan MN iaitu negatif 5. X tolak X1 eh. So, X tolak 1. So, saya akan jadikan y sebagai subjek. Saya akan dapat y sama dengan negatif 5x plus 5 plus 1. So, EON ataupun equation of normal bersamaan dengan y sama dengan negatif 5x plus 6. So, semudah itu sahaja untuk kita dapatkan equation of tangent dan equation of normal daripada implicit different Ha. kenapa implicit? Sebab dia ada two variables. Kita kena differentiate variable of X dan juga variable of Y sekali. So, ini soalan yang pertama. Okay, kamu dah dapat. Okay, untuk soalan B, saya rasa kamu boleh cuba sendiri. So, saya akan bagi jawapan dia. So, kamu boleh salin jawapannya. Okay, ini soalan jawapan untuk soalan B. Okay, untuk example 6B. Ha, so, ini kamu boleh salin soalan uh, jawapannya iaitu equation of tangent dia apa equation of normal dia apa so ni kamu buat sendiri DIY begitu juga pada equation example yang ketujuh sama juga contohnya saya pun ada tambah soalan dia iaitu find dy dx at point 1 1 hence find equation of tangent and equation of normal ok so sama saja So, saya dah berikan jawapan. EOT dia adalah Y sama dengan negative 2X plus 3 dan EON dia adalah 1 over 2x plus 1 over 2. Okay. So, kita jump kepada example yang ke-8. So, yang tadi, example 7 sebagai dy. Dan juga example 6b. Okay. So, kita lihat example ke-8. Find the equation of the normal and tangent line. Okay. So, ada dua. Kita diminta untuk cari equation of normal dan juga equation of tangent line. Okay. Eh? on the curve at given point below iaitu curve-nya adalah y squared plus x minus 2 equal to 0 and then point yang uh, kita, uh, pada point 0.1 at point 0, 1 ok ada dua maklumat yang situ so saya salin soalan terlebih dahulu so y squared plus x minus 2 equivalent to 0 ok so in order untuk dapatkan equation of normal dan juga equation of tangent So saya perlu cari dy dx terlebih dahulu. So apabila saya nak cari dy dx saya nampak ada dua variables yang perlu saya differentiatekan bermaksud dia adalah implicit. So bermaksud apabila kita differentiate y dia akan ada dy dx di belakangnya. So y kuasa 2 differentiatekan kita akan dapat hasilnya adalah uh, 2y dy dx. Ah ha, 2y darab dy dx. So ha, differentiate dapat 2y ha, ada dy dx di belakangnya. And then Differentiatekan X kita akan dapat 1 Differentiatekan negatif 2 akan dapat kosong Dan differentiatekan kosong akan dapat kosong Dan langkah seterusnya saya jadikan dy dx sebagai subjek So saya akan dapat negative 1 over 2y okay. Tapi untuk dapatkan equation of tangent dan equation of normal Saya perlu nilai dy dx So bermaksud saya perlu masukkan nilai So at point given point dia adalah 0, 1 so nilai dy dx ataupun mt ataupun dy dx bersamaan dengan negatif 1 bahagikan dengan 2y so nilai y kita adalah 1 so 2 darab 1 so kita akan dapat negatif 1 per 2 iaitu mt dia so bermaksud apabila sudah ada mt saya boleh cari EOT terlebih dahulu. So, saya boleh cari EOT. Saya akan cari EOT. So, EOT ataupun equation of tangent. General equationnya adalah Y tolak Y1 sama dengan MT X tolak X1. Okay. So, kita dah diberi koordinat tadi iaitu koordinat 0, 1. So, ni adalah X1 yang ini adalah Y1. So MT pun kita dah dapat tadi iaitu negatif 1 per 2. So masukkan saja dalam general equation y tolak 1 MT bersamaan negatif 1 over 2 bracket x minus x1 iaitu 0. So jadikan y sebagai subjek. So y sama dengan negatif 1 over 2 x okay, plus 1. So ini jawapan untuk equation of tangent. So, semudah itu saja. So, then, dah dapat equation of tangent, saya boleh cari equation of normal. So, equation of normal, kita boleh gunakan general equation iaitu y tolak y1 sama dengan m n x tolak x1. Okay. So, saya akan gunakan general equation ni tapi terlebih, sebelum tu kita kena cari MN terlebih dahulu. So MN bersamaan dengan negatif 1 bahagi MT. Okay. So bermaksud MN bersamaan dengan negatif 1 bahagikan negatif 1 per 2. So MN saya dapat nilainya 2. So, setelah dapat MN, saya boleh masukkan ke dalam general equation untuk bentukkan equation of a straight line. Yang mana iaitu pada kedudukan 0, 1. Eh, 0, 1. So Y tolak Y1 sama dengan MN tadi iaitu 2 dalam kurungan X tolak X1. So, X1 kita adalah kosong. So, saya akan dapat hasilnya adalah Y sama dengan 2X tambah 1. So, ini adalah jawapan untuk equation of normal. Ok, so semudah itu saja untuk kita dapatkan equation of tangent dan juga equation of normal. Ok, so untuk example 9, saya nak awak cuba sendiri. So, ini jawapannya. So, DIY. So, boleh salin jawapannya. Ha, iaitu equation of tangent bersamaan dengan Y bersamaan negative X plus 2. Dan juga equation of normal adalah Y sama dengan X. Okay. Seterusnya, kita nak masuk kepada subtopik 9.2. Iaitu extremum problem. So, extremum problem. Okay. So, dalam extremum problem ni, kita akan belajar dua perkara iaitu kita uh, akan belajar bagaimana untuk mencari stationary point ataupun dalam bahasa Melayu kita sebut sebagai titik pegun okey titik pegun dan yang kedua adalah bagaimana kita nak tentukan uh, jenis kita punya titik pegun tadi ataupun dia punya type of nature menggunakan first derivative test so menggunakan method of first derivative test okey so kalau kamu lihat pada uh, gambar rajah di bawah okey lihat pada gambar rajah di bawah So kita boleh lihat dengan mudah So dari, kalau kita lihat pada, daripada curve kita Ada aa, dua titik yang diberi Iaitu titik A dan titik B So actually titik A dan titik B tu berada Pada puncak di sini Ini adalah titik A yang saya pangkahkan Itu titik A Dan B berada yang di bawah ni Okay. So kalau kita melihat pergerakan pada curve kita ini Daripada kiri ke kanan Iaitu daripada kiri ke kanan pada paksi X So kita akan lihat okay, Pada permulaan curve ni menuju kepada titik uh, A tu so kita akan bentuk let's say saya lukiskan satu tangent line kat sini yang bersentuhan pada curve Okay, let's say saya lukiskan satu tangent line kat sini Okay, so kita dapat satu uh, gradient kat sini iaitu positif gradient Okay, uh, sebelum dia menuju kepada A dia adalah positif gradient and then kita ambil ruler lagi apabila dia sampai ke puncak iaitu pada titik A Okay. gradient dia menjadi 0 sebab dia jadi flat so garisan ni jadi melintang, okay, horizontal so kat sini uh, gradient bersamaan dengan kosong ok, dy dx bersamaan kosong tadi awalnya dy dx positif and then apabila sampai ke titik A daripada kiri ke kanan dia, dia uh, gradient menjadi 0, kemudian semakin dia ke kanan okay, dia akan menjadi gradientnya neg negatif pula Okey, let's say saya lukiskan satu tangent line kat sini. Okey, kita dapat satu tangent line. So dia dapat negative gradient kat sini. Okey, so then kita lihat pada pula titik B. Okey, titik B. So sebelum kita sampai ke titik B daripada kiri ke kanan, so kita akan dapat satu gradient kat sini sekiranya saya lukiskan satu tangent kat sini. Okey, let's say saya buat satu tangent line kat sini. So, saya akan dapat negative gradient. Okay, and then sampai saja pada titik B, sampai saja pada titik B, gradient tu menjadi flat. So, dia apabila garisan ini menjadi flat, so dy dx bersamaan dengan kosong. So, ni dy dx bersamaan dengan kosong. Okay, selepas melalui pada titik B, semakin ke kanan, so Let's say saya lukiskan satu garis lurus yang bersentuhan pada kita punya curve iaitu tangent line. Okay. So, kita akan dapat positif semula. Okay. So, kalau kamu lihat betul-betul pada titik A tadi kalau saya highlightkan ni kita dapat membentuk ha, masam kan? Kita dapat bentuk masam. So, A tu kita boleh simpulkan dia adalah minimum sorry, maximum point. So, A berada pada puncak curve tersebut iaitu bentuk masam dan dia berada di tengah-tengah tu. So A adalah maximum point. Manakala kalau kamu perasan pada titik B, kalau saya highlight kan, kita akan dapat bentuk U. So ini adalah minimum point. So B adalah minimum point. Sebab dia berada di puncak pada senyuman tu. So minimum point. Okey. So Apabila uh, berada di uh, minimum point ataupun maximum point, iaitu stationary point dia, dy dx-nya adalah kosong. Ha, sebab kecerunan kat situ garisnya melintang. So dy dx-nya adalah z0. Okay. So point di sini, okey, kita boleh dapatkan dia punya stationary point dengan menggunakan dy dx sama dengan kosong. Apabila berada di titik pergun itu, cirinya adalah Kecerunannya adalah 0. So, bermaksud dy dx kita bersamaan dengan kosong. Sebab garis kat situ dia melintang. Okay, dia kosong. Okey. So, daripada uh, statement itu, kita boleh dapatkan value of x. Iaitu dy dx bersamaan dengan kosong. Okey. Kita lihat pada... Dan bagaimana kita tentukan nature dia, kita boleh menggunakan first derivative test. So, kita akan dapat bentuk senyum dan masam tadi. Ha, ini yang saya tunjuk tadi. Kita akan dapat senyum. Kalau senyum, dia adalah minimum. Kalau masam dia adalah maksimum. Okey, tak apa. Kita lihat pada contoh terlebih dahulu. So, lihat pada example yang ke-10. Okey. So, langkah pertama. Untuk mendapatkan stationary point terlebih dahulu. So, mudah saja. So, soalannya adalah find the stationary point for the curve y equal to 5x minus 2 in bracket x minus 1. So, langkah pertama sebelum saya nak selesaikan, saya perlu expand dahulu. Kita punya uh, equation of curve ni so y bersamaan dengan uh, 5x kuasa 2 tolakkan dengan 5x tolakkan dengan 2x tambah dengan 2 okey tambah dengan 2 eh okey so ini saya dapat uh, 5 x squared, tolak li, uh, 5x tolak 2x and then tambah 2 so saya uh, simplifikan y bersamaan dengan 5x kuasa 2 tolak 7x tambah 2. Okey. So saya dah simplifykan. So bagaimana untuk mendapatkan stationary point? So untuk nak cari stationary point, kita boleh menggunakan fakta bahawa eh fakta tadi iaitu dy dx bersamaan dengan kosong. Kerana pada titik pegun tersebut, pada stationary point tersebut, kecurunannya adalah 0. So maksud So, untuk dapatkan koordinat uh, stationary point ni, saya perlu dapatkan dy dx terlebih dahulu. So, saya akan uh, differentiatekan terlebih dahulu. So, y sama dengan 5x squared minus 7x plus 2. So, dy dx bersamaan dengan 10x tolak 7. Differentiate 2 akan dapat 0. So, saya dah dapat dah dy dx iaitu 10x tolak 7. Okay, Ta tetapi untuk dapatkan value of x, saya boleh gunakan statement ini tadi iaitu dy dx bersamaan dengan kosong. So untuk mencari stationary point kan. Ha. So untuk mencari stationary point saya akan gunakan fakta ini iaitu dy dx sama dengan kosong bermaksud 10x tolak 7 bersamaan dengan kosong. So x sama dengan 7 per 10. Ok semudah so, itu saja. Ok and then bagaimana untuk kita dapatkan uh, y. So y kita boleh masukkan semula ke dalam equation asal. So when x equal to 7 over 10. Okay. Then y sama dengan 5 darab 7 per 10 kuasa 2. Eh? 7 per 10 kuasa 2. And then tolakkan dengan 7 darab 7 per 10, tambah 2. So, kamu boleh masukkan nilai ke dalam kalkulator dan kita akan dapatkan value of y. Okey, apabila kita masukkan nilai ke dalam kalkulator, kita akan dapat y bersamaan dengan uh, negatif uh, 9 per 20. So, kita dapat x dan y. So, kita dah dapat satu stationary point iaitu kita buat satu conclusion. The stationary point is okay, jawapan mesti diberikan dalam bentuk koordinat so x adalah 7 over 10 dan kita punya y adalah negative 9 over 20 so semudah itu saja untuk kita mencari stationary point iaitu apabila kita nak mencari stationary point kita boleh menggunakan fakta bahawa uh, stationary point dia mempunyai gradientnya 0 so kita samakan dy dx itu dengan koordinat kosong. Ha, sebab uh, pada, pada session point itu kecerunannya adalah ko kosong. Okey, kita lihat pada example yang seterusnya. Okey. Okey, untuk example 11, uh, saya nak kamu buat sendiri iaitu DIY. So sama saja contohnya macam tadi. So jawapan saya dah beri kat bawah tu, kamu boleh salin. Akan dapat dua stationary point iaitu yang pertama 1 over 3, 31 over 37 dan koordinat yang kedua adalah negative 5, 77. Okey. So ni DIY example 11. So kita proceed kepada contoh yang seterusnya. Iaitu example yang ke-12. Okey, kita baca apa pekah perbezaan. So find the stationary point of y equal to x squared minus 4x plus 5. Okey, so diminta kita untuk cari stationary point pada curve y sama dengan x kuasa 2 tolak 4x tambah 5. And then determine whether It is maximum or minimum point. Okey, ada dua soalan. Yang pertama cari stationary point. Yang kedua kita kena tentukan bahawa kita punya stationary point tu maximum ataupun minimum. So maximum ataupun minimum ni para pelajar, okey. Word lain yang kita boleh guna adalah nature. So nature of point. Nature of stationary point tadi dia minimum ke maximum? So kita boleh tentukan dia minimum ataupun maximum iaitu menggunakan method first derivative test. So kita akan menggunakan method ini eh. First derivative test. So kita akan belajar menggunakan uh, first derivative test. So macam mana kita nak menggunakan first derivative test ni kita akan tengok nanti. Okay. So langkah pertama kita jawab soalan yang pertama yang terlebih dahulu iaitu cari stationary point. So untuk cari stationary point tadi saya dah kata untuk cari stationary point kita dapatkan dy dx terlebih dahulu and then kita samakan dengan kosong. Okey. So, angka pertama, saya perlu dapatkan dy dx terlebih dahulu. So, saya salin dahulu equation yang diberi iaitu y sama dengan x squared minus 4x plus 5. Okey. Then, saya differentiatekan terlebih dahulu. So, dy dx bersamaan dengan 2x minus 4. Okey. So, saya dah dapat dy dx. Apa yang saya boleh buat adalah saya kena equatekan dengan kosong untuk dapatkan stationary point. So, 2x minus 4 equal to 0. Berdasarkan fakta ni tadi kan. Y ha, dy dx sama dengan kosong. So, samakan dengan kosong. So, kita dapat cari value of x iaitu 2x sama dengan 4. So, x sama dengan 2. 4 bahagi 2, 2. So, kita dapat x. So, dah dapat x, kita boleh cari y. So, when x equal to 2, So, Y, kita boleh masukkan uh, ke dalam equation yang asal iaitu Y sama dengan X kuasa 2 tolak 4X tambah 5. So, uh, masukkan X sama dengan 2 iaitu 2 kuasa 2 tolak 4 darab 2 tambah 5. So, kita akan dapat 4 tolak 8 negatif 4 negatif 4 uh, tambah 5 akan dapat sat, uh, 1. eh. So, kita akan dapat 1. So, Y bersamaan dengan 1. So, kita boleh buat conclusion kecil kat sini bahawa the stationary point is iaitu 2, 1. Okey, jawapan mesti dituliskan dalam bentuk statement ni. Wajib dia tulis sebab ada markah eh. Ha. So, kamu ikut saja jalan kerja saya. So, sekarang ni kita dah dapat stationary point dia iaitu koordinat 2, 1. X2, Y1. So, bagaimana kita nak tentukan nature dia tadi. Ha. So, kita nak tentukan nature tadi kan. Nature dia iaitu minimum ataupun maximum. Okay. So, kita nak belajar menggunakan method yang pertama terlebih dahulu. Iaitu nak tentukan nature dia. Menggunakan first derivative test. So, kalau first derivative test ni, kita akan gunakan table. Okay. So, seperti yang kamu lihat dalam skrin saya. So, saya dah bentukkan uh, table iaitu 4 darab 3. Okay sorry uh, 3 darab 4 eh column uh, 4 darab 3 lah uh, row 3 kolom row 4 kolom 3 so 4 darab 3 so uh, pada row pertama tajuknya adalah interval pada row kedua tajuknya adalah uh, value of x pada row ketiga adalah nilai dy dx dan pada row yang keempat adalah slope ha uh, tadi kita dah belajarkan slope slope positif macam mana slope negatif macam mana okey so sekarang ni bagaimana okey table ni kita panggil sebagai first derivative test. Okey, saya tulislah besar-besar ni supaya kamu ingat. So table ni adalah first derivative test. Okey, so bila disebut saja first derivative test, kamu boleh terbayang oh table. Kita kena mesti buat table. So apakah yang terkandung dalam table tu? Ada empat tajuk iaitu interval, value of x, dy/dx dan juga slope. Okey, macam mana kita nak lengkapkan table ni? So kita lihat pada stationary point yang kita dapat. Okey, stationary point yang kita dapat tadi adalah 2 1. Okey. So kita dah tahu bahawa kita dapat koordinat stationary point tadi adalah 2 1. So saya tulis kat sini 2 1. So kaedahnya kita akan menggunakan value of x sahaja. So kita lihat pada stationary point tadi 2 1, value of x adalah 2. So kita akan ambil nilai 2. So kalau kamu lihat Uh, pada kita punya pembaris, uh, pada kita punya uh, table ni, ada, tiga kolom. So, pada kolom yang pertama ni, kita start dengan negatif, uh, garisan yang pertama ni negatif infinity. So, selepas negatif infinity, kita akan dapat, kita ambil nilai X sama dengan 2. Uh, X sama dengan 2. Dan dia akan berakhir pada positif infinity. Okay. So, bermaksud interval yang pertama, pada ruangan pertama ni adalah di antara negatif infinity dan juga 2. Okay, open eh. And then pada uh, kolom yang ketiga, intervalnya adalah daripada 2 open kepada infinity open. Okay, so selesai pada row pertama. Bagaimana kita lengkapkan? So, kita ambil nilai X sahaja. Kita letakkan pada table kita iaitu 2. So, 2 tu sebagai kita punya rujukan. Okay. And then value of x. Macam mana kita nak ambil value of x? So, ditentukan oleh interval di atas. Bermaksud, kita boleh pilih any value of x di antara negative infinity sampai lah 2. So, bermaksud daripada nombor negative infinity sampai lah 2. Kita boleh pilih any value. Tapi kalau saya, saya pilih nombor yang mudah saja. So, di antara negative infinity sampai 2, let's say, saya ambil nilai 1. Okay. Manakala, untuk value of x untuk interval kedua, 2 ke infinity. So, daripada 2 sampai lah infinity. So, saya boleh pilih 3 dan seterusnya. Let's say, saya ambil nilai 3. Okay. So, saya pilih 1 dan 3 berdasarkan interval. Okey. Macam mana nak tentukan nilai dy dx? So kita salin balik apakah dy dx kita tadi dapat? So dy dx yang kita dapat tadi adalah 2x minus 4. So saya salin dahulu dy dx tadi. So saya tulis kat bawah dy dx bersamaan dengan 2x minus 4. Okey. So sekarang ni kita nak dapatkan nilai dy dx mengikut interval eh. So dy dx yang pertama, so kita dah pilih peak value of 1. So kita dah pilih nilai 1. So dy dx bersamaan dengan 2 darab 1 tolak 4. Saya masukkan ke dalam equation ni. So saya akan dapat hasilnya adalah 2 tolak 4 negatif 2. So bermaksud hasilnya adalah negatif. Okay. So kita nak result saja iaitu negative value. Dia dia itu positif ataupun negatif. Okey, kecenderungan dia negatif. Okey. And then untuk yang kedua, saya masukkan nilai 3. So, masukkan dalam function dy dx. So, 2 darab 3 tolak 4. So, kita akan dapat 6 tolak 4, 2. So, 2 nilainya positif. So, apa yang kita inginkan kat sini hanyalah nak tahu sama ada dy dx kita ni positif ataupun negatif. So, kita dah tahu untuk interval yang pertama, negatif. Interval yang kedua, positif. So, pada awal uh, tadi, saya dah tunjukkan pada kamu. Okay. Okay, kalau uh, gradient positif, macam mana bentuk graf dia? Macam mana bentuk uh, line dia? Okay, so pada awal tadi saya tunjuk, kalau gradient yang positif, line dia berbentuk seperti ni. So, ini gradient yang positif. So, ni dy dx positif. Manakala, kalau gradient negatif, straight line kita akan jadi bentuk macam ni. Okay. straight line kita akan jadi bentuk macam ni. So dia akan dapat negative value of dy dx. So dy dx kat sini adalah negatif. Okey. So slope ni merupakan gradient. So kita perlu ambil bentuk line tadi mengikut dia punya uh, nilai of dy dx. So kalau negatif kita ambil bentuk negatif. Kalau positif kita ambil bentuk positif. So sekarang ni memandangkan pada interval pertama ni adalah negatif gradient. So bermaksud saya akan buat dia punya kecerunan berbentuk macam ni lah. Okay. So, saya ambil, saya gariskan. So, dia berbentuk negative gradient. And then, pada interval kedua, gradientnya adalah positif. So, memandangkan gradientnya adalah positif, so, saya akan buat bentuk positif gradient. Okay. So, kalau para pelajar lihat, apabila saya sambungkan slope ni, dia akan membentuk bentuk V ataupun bentuk U. So, saya highlightkan so dia akan membentuk bentuk U eh nampak bentuk U eh ha, senyum dia akan jadi senyum so apabila senyum bermaksud pada titik 2 ni pada koordinat 2 di sini eh dia adalah minimum point so kalau senyum berbentuk minimum point kalau dia berbentuk masam dia adalah maximum point so daripada gambar rajah slope tadi saya boleh concludekan bahawa okey saya buat conclusion di bawah power stationary point 21 tadi eh coordinate 21 is a uh, minimum point so dia adalah minimum point berdasarkan bentuk U yang kita dapat tadi okey so saya rasa sampai sini saja untuk hari ini okey untuk example seterusnya eh example seterusnya pada example So kita lihat. Okey. Example 13 kamu boleh cuba sendiri. Okey, saya pun dah uh, sediakan jawapan so kamu boleh salin jawapan terlebih dahulu dan uh, kita boleh bincangkan jika kamu tak dapat. Okey, that's all for today. Thank you class. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.